yang telah diklaim. Tengok macam mana. Dulu saya memang mempunyai masalah kalau setiap kali nak pakai repak. Okay. Selepas diklaim, seketika selepas tu kalau kita nak angkat, dia akan melekat macam pizza, cheese pizza macam tu kan. Okay, sekarang kita test tengok dia melekat tak. Kalau macam ni contoh, kalau dulu memang problem, dia touching each other, dia melekat macam ni, dekat-dekat kan, dia akan melekat. Dulu memang masalah lah bagi saya. Okay, sekarang tak lagi. Okay, so memang kalau kita uli Johor curry puff ni, memang very important. Quantity air tu kita tak boleh nak banyak. Just nice kalau dia sudah melekat dan berkepal tu, tak perlu nak lembut. Sebab kalau kita dah bagi dia rest at least 1 jam, 2 jam, nanti dia akan lagi lembut. So kalau kita, time kita uli, dia sudah lembut, then nanti kalau dah rest, dia bertambah-tambah lembut. So that's why kalau kita buat dough, dia akan melekat.